A few moments later. Gemes sangat masuk air tu. Dah dua kali abang ni kena. Dah cakap ini spot baik bang. A few inches later. Bolos, bolos tadi. Fresh ni, warna putih. Sini bolos putih je. Dia pasang Z-Plex terus kena Dia pasang Z-Plex terus kena Recit lah this one. Batu ke apa dapat. Oh, badi nak lagi. Dia keluar lagi, dia keluar lagi. Lagi. Ya, biar. Dia menek lagi. Game on Hasbro. Tak boleh potong 5 lah. Cepat. Potong 4 lah. Share mai. Baik mungkin turun tapi baik nak pergi sebelah kiri. Jangan buat sini. Cakap dengan baik boleh balik. Kita nak balik. Oh. Did you mean it? Let's go back to the start. Yeah, before you fall apart. Oh. I'll tell you this again, yeah, we can't be just friends. Oh.